Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita mulakan Friday kita pada hari ini dengan umul kitab Al Fatihah. Terlebih dahulu, unit latihan Hasa UITM ingin mengucapkan selamat datang kepada penceramah kita pada hari ini iaitu Cik Amirah Maisara Kizian, penolong pendaftar daripada Jabatan Pentadbiran dan Sumber Manusia. Beliau akan menyampaikan taklimat berkenaan pengurusan tempahan kenderaan Dan selamat datang juga diucapkan kepada semua staf Hasa UiTM yang sudi meluangkan masa untuk menyertai Friday kita pada hari ini. Moga taklimat Friday ini dapat memberi maklumat dan bermanfaat kepada semua staf Hasa UiTM. Baiklah, uh, tanpa membuang masa, dijemput Cik Amira Maisarah Khizian untuk menyampaikan taklimat beliau. Sekiranya ada pertanyaan, uh, tuan puan boleh type soalan di ruangan chat untuk dijawab oleh penceramah kita nanti. Jadi silakan Cik Mira. Hai, assalamualaikum. Boleh dengar ya suara saya? Boleh Cik Mira dengar? Okey, terima kasih kepada unit latihan atas jemputan untuk sesi perkongsian Friday pada hari ini. Pihak kami di unit tadbiran amat berbesar hati Uh, jadi um, terlebih dahulu saya akan memperkenalkan diri saya. Saya Amirah Maisarah Izian, merupakan daftar daripada Jabatan Pentadbiran Sumber Manusia dan juga merupakan Ketua Unit Pentadbiran. Jadi untuk sesi Friday pada hari ini, saya dengan sukanya ingin berkongsikan tentang pengurusan tempahan kenderaan kepada semua staf-staf di hospital. Okay. Uh, merujuk perkeliling Timbalan Naib Chancellor Pembangunan Bilangan 1 Tahun 2022, telah menguatkuasakan penggunaan sistem e kenderaan bagi setiap permohonan untuk penggunaan kenderaan rasmi bermula 1 Julai 2022. Jadi uh, oleh itu sebarang permohonan kenderaan perlu diisi menggunakan UiTM booking system. Dan permohonan tuan-tuan dan puan-puan ini perlu mendapat pengesahan daripada ketua jabatan dan kita juga minta kepada semua staf untuk hantar sebarang permohonan kenderaan ini selewat-lewatnya 7 hari sebelum tarikh penggunaan. Okay, buat masa ini, kenderaan-kenderaan di hospital hanyalah uh, jenis kereta dan juga van manakala bagi permohonan untuk bas dan lori akan kami kemukakan kepada pihak unit kenderaan di YTM Cawangan Selangor. Okay, apa dokumen-dokumen yang diperlukan untuk tuan-tuan dan puan-puan isi dalam sistem e-kenderaan tersebut adalah salinan bagi surat kelulusan aktiviti, program, panggilan mesyuarat, kursus ataupun bengkel termasuk juga dengan senarai nama pengguna dan juga penumpang serta atur cara dan tentatif program sekiranya berkenaan. Okay, suka juga untuk saya ingatkan bagi setiap kelulusan untuk permohonan kenderaan yang tuan-tuan dan puan-puan telah hantar ini adalah tertakluk kepada kekosongan kenderaan sedia ada. Walaupun dah hantar lebih awal tapi sekiranya tarikh penggunaan kenderaan itu telah ada tugasnya mungkin tidak akan diluluskan bergantung kepada ketersediaan ya. Seterusnya saya kongsikan juga berkenaan peraturan am penggunaan kenderaan. Okey, setiap perjalanan urusan rasmi yang dimohon perlu bermula dari premis hospital dan juga berakhir di premis hospital. Okay, jadi pick up point and drop point tu mestilah di hospital. Okay, untuk pengambilan penceramah atau jemputan daripada pihak luar perlu diiringi oleh wakil jabatan yang memohon. Okay, uh, untuk sebarang penggunaan bagi perkhidmatan bas saya nak ingatkan permit bagi perkhidmatan bas UiTM hanyalah untuk membawa staf dan pelajar UiTM saja. Jadi sekiranya ada program tuan-tuan dan puan-puan, program jabatan yang melibatkan penumpang selain daripada staf dan pelajar UiTM, mungkin ada pelibatan pelajar sekolah dan sebagainya, mereka perlu terlebih dahulu mendapat kelulusan pengarah dan perlu ada polisi insurans berkelompok. Jadi polisi insurans mereka, surat kelulusan tersebut Perlu dimuat naik bersama dengan permohonan kenderaan. Okay. Yang ini saya ingin ingatkan kepada semualah untuk ambil perhatian tentang perkara ini. Okay. Kemudian untuk staf yang menggunakan perkhidmatan kenderaan, sekiranya sewaktu dalam tempoh perjalanan ke destinasi tujuan urusan rasmi tersebut berlaku apa-apa saja kejadian, kemalangan, kehilangan, kecederaan penumpang atau permasalahan yang timbul, staf yang menggunakan perkhidmatan tersebut pada ketika itu perlu dan bertanggungjawab melaporkan kejadian itu kepada pihak kami di unit pentadbiran supaya kami dapat laporan yang terperinci lah berkenaan kejadian tersebut sekiranya berlaku. Okay, jadi untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan juga unit pentadbiran tidak akan bertanggungjawab terhadap sebarang kelewatan pergi balik bagi sesuatu destinasi dan perjalanan yang diakibatkan oleh pengguna sendiri. Jadi di sini saya mohon perhatian daripada tuan-tuan dan puan-puan apabila staf mengisi permohonan kenderaan tersebut ambil perhatian untuk isi waktu perjalanan sebenar. Maksudnya nak bertolak daripada hospital tu pada jam berapa? Eh okay? dan nak sampai ke destinasi tu dengan anggaran jam berapa? Jangan uh, letak waktu yang perlu sampai ke destinasi ya. kena ambil kira juga tempoh perjalanan tu. Okey, sekiranya um, perlu ke destinasi di KL, mungkin ambil masa sejam atau lebih, consider juga waktu-waktu uh, berlakunya uh, keadaan traffic jam dan sebagainya, uh, bertolaklah lebih awal. Jadi, waktu destinasi itu perlu letak waktu yang lebih awal daripada waktu sebenar untuk sampai ke destinasi ataupun waktu tentatif atau program itu bermula. Okey, saya mohon parten semua ya untuk... Untuk um, berhati-hati dalam mengisi waktu perjalanan tu Sebab kami di pihak unit pentadbiran dan juga pihak kenderaan Akan mengikut dan bertolak mengikut waktu perjalanan Yang tuan-tuan dan puan-puan isikan di dalam e-kenderaan dan permohonan tersebut Okay Alright, jadi untuk ini juga saya ambil perhatian semua Setelah menggunakan perkhidmatan kenderaan Setiap pengguna perlu mengesahkan dan tanda tangan buku log kenderaan setelah selesai semua destinasi dan perjalanan. Jadi, uh, sekiranya tidak uh, diberikan oleh pihak pemandu, tuan-tuan uh, dan puan-puan perlu bertanyakan, bertanya dan juga perlu isilah, isi tanda tangan butiran perjalanan itu menandakan butiran perjalanan tuan-tuan dan puan-puan itu telah dijalankan dan puan tuan-tuan uh, dan puan-puan telah selamat sampai ke destinasi. Uh, jadi, itu adalah rekod daripada pihak kamilah. Seterusnya, okey. Bagi merujuk kepada mesyuarat Majlis Eksekutif Universiti Bilangan 8 2022 telah memutuskan uh, untuk bersetuju dengan cadangan jenis program yang wajar dikenakan bayaran penuh, separuh bayaran dan tanpa bayaran bagi penggunaan bas rasmi UITM dengan kadar sewaan kenderaan seperti berikut. Okey, yang ini adalah uh, untuk jenis-jenis program yang melibatkan penggunaan bas. Ini tertakluk kepada semua staf universiti. Okay. untuk jenis program yang tidak dikenakan sebarang caj iaitu program peringkat universiti antara justifikasi justifikasinya adalah program yang dijalankan peringkat universiti sendiri dan program peringkat dalaman universiti iaitu menghadiri ataupun mewakili universiti dalam sesuatu pertandingan program rasmi universiti Seterusnya bagi jenis program yang dikenakan separuh caj bayaran Termasuklah program persatuan dalaman peringkat hospital. Contohnya ini adalah persatuan-persatuan hospital sendiri ataupun persatuan-persatuan peringkat PTJ uh, yang tidak berkenaan dengan uh, tugas hakiki. Jadi justifikasi yang dilampirkan adalah keperluan pelbagai itu bukan satu kemestian. Jadi sebarang permohonan berkenaan dengan program persatuan dalaman ini akan dikenakan separuh caj bayaran. Okey. Seterusnya, untuk jenis program dengan caj bayaran penuh adalah melibatkan program-program santai. Program yang dijalankan tidak dikaitan langsung dengan urusan rasmi UITM. Mungkin ada uh, Family Day dari pihak jabatan sendiri yang ini uh, akan dikenakan caj bayaran ya, sekiranya menggunakan perkhidmatan bas daripada UITM. Jadi, setelah program berlangsung, um, invoice tersebut mungkin akan diserahkan daripada pihak kampus. Um, dan sebarang permohonan untuk pengurangan atau pengecualian caj bayaran ni pihak tuan-tuan dan puan-puan perlu dapatkan kelulusan daripada Naib Chancellor lah sekiranya perlukan pengurangan ataupun pengecualian bayaran. Selain daripada itu, memang tertakluk kepada kadar-kadar dan juga jenis-jenis program aktiviti yang dikenakan bayaran penuh ini separuh bayaran ataupun tanpa bayaran at all. Okay okay uh, saya nak tarik perhatian tuan-tuan dan puan-puan semua berkenaan dengan tempahan kenderaan. Mungkin ada yang belum tahu bagaimana caranya untuk buat um, tempahan kenderaan ini. Jadi saya nak ingatkan di sinilah UiTM booking system kita pakai sistem yang sama untuk tempahan kenderaan. Jadi ini adalah QR code untuk UiTM booking system uh, dan di paparan ini sekiranya tuan-tuan dan puan-puan pergi ke UiTM booking system boleh log in to the account menggunakan staff ID sendiri dan password Uh, sama dengan HR2U. Ok. Uh, kita akan buat tutorial ringkas berkenaan ini Cik Ibrahim. Okey, pertama sekali pergi ke UiTM Booking System University, klik kepada warga UiTM. Okey, boleh isikan staff ID, login. Okey, seterusnya pergi ke bahagian dashboard di sebelah kiri ini, pergi ke bahagian transport, klik transport booking. Okey, boleh add Okay, kemudian isi UITM kampus Puncak Alam kerana hospital berada di bawah kampus Puncak Alam. Dari segi teritori ya. Okey. Program ni boleh isikan apa-apa saja jenis program. Okey, booking purpose, pilih pentadbiran attachment perlu diisi ya. Ini adalah lampiran yang saya sebutkan sementara tadi. Dokumen berkenaan surat kelulusan, tentative program dan senarai penumpang. Okey, untuk jenis kenderaan sekiranya uh, perlu menggunakan kenderaan bas, jadi pilihlah bas ataupun lori. Bas dan lori ini adalah daripada kelulusan pihak UCS untuk keperluan kelulusan hospital, kita cuma ada van dan kereta saja buat ketika ini. Jadi boleh pilih jenis kenderaan yang diperlukan. Okay, booking type, send and pick up same day ataupun send or pick up different day. Ini kiranya hari itu berbeza dan wait or stay with program. Yang ini perlu ada tentatif ya. Hanya tiga pilihan ini sahaja. Okay, Cik Im boleh-boleh send pick up same day. Okay, perlu isikan berapakah bilangan staf yang akan menggunakan kenderaan tersebut keseluruhan termasuklah pemohon ya. Okey, kita letak dua. Save. Kemudian Okey, boleh pergi kepada travel info untuk letakkan butiran di mana pick up place, depart dan sebagainya. Tekan button add. Di okay, depart taken date, isikan tarikh. Ini kita letak contoh ya, sepatutnya tujuh hari bekerja sebelum tarikh penggunaan sebenar. Okey, di part date. Okey, di part taking. Untuk waiting place, perlu pilih hospital Asultan Abdullah, Lobby Anjung Zamzam. Okey, ini memang automatic di sini. Hanya tinggal pilih sahaja. Kemudian destination address, tuan-tuan dan puan-puan perlu type lah di manakah destinasi arah tujuan tersebut. Okay. Isikan postcode. Any numbers will do. Okey, dan boleh tekan button save setelah butiran travel. Diselesaikan. Okey. Memandangkan ini adalah um, kita dah pick up tadi uh, send and pick up same date. Maksudnya ini adalah waktu pergi saja. Tuan-tuan dan puan-puan perlu isi lagi sekali untuk waktu pick up. Tekan add. Okey. Isi butiran pick up. Okey. Jadi tuan-tuan boleh lihat ya, kalau kita ambil uh, waktu yang sama send pick up same date untuk depart taken date tu waktu pick up dia tidak boleh diisi semula lah melainkan ada different date. Okay royal chulan macam tadi dia not in waiting place so boleh letak not in waiting place dan boleh isikan nama tempat untuk pick up tadi. Okay, destination address kembali semula ke hospital. Boleh isikan hospital Asultan Abdullah. UITM Sangat. Okey. Thank you Syed Ibrahim. Safe. Okey jadi kita telah selesaikan isi butiran bagi send and pick up date pada hari yang sama. Okey jadi sekiranya perlu mengambil dan uh, menghantar dan mengambil semula, dua itinerary ni perlu ada. Jadi perlu ada dua record ini. Okey so kita boleh tekan button back. Kemudian kita akan isi maklumat penumpang. Klik kepada button passenger. kemudian add nama. Boleh pilih ada tiga pilihan sama ada staff UITM, student UITM ataupun lain-lain. Kita pilih staff UITM terlebih dahulu. Okay. Staff UITM perlu isikan nombor pekerja ya. Nombor pekerja. Okay, dia akan automatic keluar dan submit. Okey, sekiranya ada dua penumpang, perlu letakkan dua nama penumpang juga pada senarai passenger ini. Okey, tekan submit. Jadi dah ada dua penumpang di sini. Boleh klik semula back. Okey, kemudian submit, tekan button submit untuk menghantar permohonan dan uh, tuan-tuan puan-puan yang telah buat tadi. Ini kita klik submit. Okey. Ini contoh submit ya. Okey, kemudian kita perlu juga lihat, okey, bila dah tekan button submit, Sistem akan keluarkan peraturan dan syarat am penggunaan tunan rasmi. Tuan-tuan dan puan-puan perlu terlebih dahulu klik kepada button saya bersetuju dengan peraturan tersebut. Tuan-tuan ha, dan puan-puan perlu fahamkan ya peraturan ini. Okay, kemudian tekan button submit. Okay. Alright. Ha, sebelum, sebelum itu saya terlepas tadi untuk um, bahagian passenger sekiranya ada melibatkan penumpang selain daripada staf UiTM ataupun pelajar UiTM perlu isikan juga butiran okey others. full name nama penumpang tersebut nama penuh ya nombor IC mereka serta nombor telefon okey boleh tekan submit dan kemudian dia akan add to the list of the passengers okey thank you cik im okay, baik. jadi setelah tuan-tuan dan puan-puan tekan button submit, selesailah sudah permohonan dari segi pihak pengguna, pemohon untuk penggunaan kenderaan uh, rasmi UITM. Uh, jadi, untuk pegawai pengesah, setelah tuan-tuan dan puan-puan isikan booking sistem ini dan submit, pihak ketua-ketua jabatan atau ketua unit yang dilantik akan menerima email. Dari segi email itu, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah buat pengesahan untuk permohonan yang dihantar oleh uh, staf-staf tuan-tuan dan puan-puan tadi. Okey, boleh tekan refresh? Okay, ini adalah uh, medium ketua-ketua uh, bahagian dan ketua-ketua unit ya. Okey, contoh ada permohonan baru, boleh klik di dashboard sini. Okey, my dashboard is klik kepada permohonan baru, okey. Boleh tekan kepada tindakan. Klik bahagian tindakan. Okey. Jadi untuk status sila pilih status. Okey sama ada permohonan ini disahkan, tidak disahkan ataupun kemas kini permohonan. ketua-ketua jabatan dan ketua unit perlu terutama sekali semak semula adakah masa perjalanan itu reflect tu apa yang diperlukan oleh jabatanlah pada ketika itu. So ketua jabatan lebih tahu masa perjalanan yang sebenar dan sesuai dan sewaktu dengannya. Okey sekiranya Uh, tiada permasalahan daripada segi masa perjalanan dan masa untuk uh, pick up semua daripada destinasi, boleh klik kepada status permohonan disahkan. Sekiranya perlu kemas kini semula permohonan, boleh klik juga kemas kini permohonan dan permohonan ini akan dipulangkan semula kepada pengguna. Okay, for now kita klik kepada permohonan disahkan. PTG kenderaan, saya ingin ingatkan pilih Hospital Asutan Abdullah. Jadi sekiranya perlu uh, permohonan daripada uh, BAS ataupun LORI daripada peringkat Puncak Alam, pihak moderator kami yang akan majukan kepada kampus Puncak Alam. Okey, Hospital Asutan Abdullah ya. Untuk catatan boleh tulis diluluskan ataupun dimajukan kepada pihak moderator PTJ. Okey, klik hantar. Sini selesai, check dulu senarai. Okey. So jika dah selesai di sini maksudnya moderator PTJ akan uh, melihat semua permohonan yang telah disahkan itu dan akan ambil tindakanlah untuk arrange kenderaan bagi permohonan yang diterima uh, daripada pihak tuan-tuan dan puan-puan tu. Thank you Cik Ibrahim. Okay. Saya lampirkan bersama ini directory staff di unit pentadbiran yang menguruskan bahagian kenderaan iaitu pegawai saya Cik Muhammad Ibrahim, Puan Rawaida, Cik Muhammad Syami Hafiz dan tiga orang pemandu pentadbiran Cik Pandi, Cik Muhammad Helmi dan juga Cik Muhammad Shukri. Ini adalah nombor talian ya, boleh screenshot, boleh save extension kami. Okey. Okay, terima kasih Rustia. Saya open to other question. Uh, nampaknya tak ada soalan Cik Mira. Okey. Oh, ada satu baru masuk. Okey, uh, berkenaan dengan bayaran untuk kenderaan, ada quotation tak? Okey, berkenaan dengan bayaran untuk kenderaan ada quotation tak? Okey. Uh, yang ini hanyalah untuk penggunaan bagi pembiataan bas. Jadi setelah uh, menggunakan pembiataan tersebut barulah pihak a uh, kampus akan berikan invoice bayaran kepada kita. Okay, tapi sekiranya perlukan uh, penggunaan perkhidmatan tersebut uh, kita akan dapatkan uh, maklumat dengan lebih lanjut kepada pihak uh, kampus lah. sebab uh, hospital tidak ada uh, tidak boleh sediakan quotation tersebut kerana hospital tidak mempunyai kenderaan bas uh, jadi uh, untuk uh, soal quotation ini sekiranya ada permohonan yang berkenaan pihak pemohon boleh berhubung dengan kami di unit pentadbiran untuk dapatkan maklumat tersebut boleh puan nur soalan lagi bagaimana dengan keperluan kenderaan yang urgent? Okey. Bagaimana dengan keperluan penggunaan yang urgent? Okey. Untuk keperluan penggunaan kenderaan yang urgent, again, dia tertakluk kepada ketersediaan dan kekosongan kenderaan pada ketika itu. Okey kita faham ada uh, setiap kerja kita ni memang urgent sama ada we plan ataupun dia tiba-tiba terjadi saya faham. Ah uh, cuma berkaitan kekosongan, masih tetap ada kekosongan. Kita akan cuba carikan ataupun cuba uh, dapatkan solusi daripada pihak uh, jabatan sekiranya ia betul-betul cru uh, crucial, critical among critical kita akan carikan uh, kita akan bantu untuk carikan jalan penyelesaian bagi pihak pemohon. Tetapi sekiranya ada kekosongan sahaja kepada ketika itu. Pertanyaan lagi, um, salam. Pertanyaan untuk kelulusan dalam sistem. Sembangkan hanya boleh dibuat dalam masa dua hari untuk tahu status diluluskan atau tidak. Tapi kalau tidak diluluskan atau tiada kenderaan, boleh guna kenderaan sendiri dan klip perjalanan tak? Hmm, ini dah isu klip perjalanan ni. Okay, um, okay. Salam. Pertanyaan untuk saya. Skiranya dua hari untuk tahu status diluluskan atau tidak, tapi. Okay tertakluk kepada penggunaan tersebut. Okey, kita nak tahu sebenarnya nak pergi mana tu. Yang tu untuk uh, tuntutan perjalanan ni dia ada peraturan uh, dan perkeliling yang perlu kita patuhi. It's two different thing daripada penggunaan kenderaan. Ada pertanyaan juga, uh, ada berapa unit kenderaan di HASA? Hanya satu sahaja unit kenderaan di HASA Dan kita tak ada unit kenderaan khas ya. Pengurusan kenderaan adalah di bawah bidang unit pentadbiran Jadi kita tak ada unit kenderaan Mungkin maksudnya nak tahu berapa kenderaan yang kita ada kot dekat HASA ni Berapa biji kereta Okey untuk ketika ini Kenderaan yang kita ada di HASA Tidak termasuk ambulans dua buah kereta dan satu buah van sahaja. Okey, soalan seterusnya. Jika permohonan telah dimohon dua minggu awal, tapi kenapa uh, unit kenderaan masih reject last minute? Baiklah, um, dia bukan isu reject last minute ya. Okey, dia macam ni. Walaupun dah hantar dua minggu lebih awal, Puan Siti Yahya, Um, tetapi senarai-senarai kenderaan yang kita usulkan itu mungkin tiada di pihak uh, HASA. Jadi kita akan majukan kepada pihak Puncak Alam. Okay, jadi pihak US, UCS Puncak Alam uh, perlu mengambil kira keperluan-keperluan lain yang telah dihantar mungkin lebih awal lagi daripada pihak uh, Puan. Jadi mereka akan ambil um, justifikasi perkenaan keperluan yang telah dihantar terlebih dahulu itu barulah boleh talkan, uh, bolehlah baru tengok queue daripada permohonan kita. Jadi antara sebab itulah uh, kenapa uh, dia tidak diluluskan pada ketika itu. Ada soalan lagi daripada Puan Nur Hazim. Pihak pengurusan menggunakan sistem sewa kenderaan luar sebagai inisiatif bagi kekurangan kenderaan. Okey. Ada sistem sewa kenderaan luar tapi bukan diuruskan oleh pihak hospital. Tidak. Jadi sekiranya ada pemohonan-pemohonan kenderaan, kenderaan itu yang tidak cukup, tidak mencukupi, um, yang mempunyai jumlah um, restriction untuk buat sewaan kenderaan ni adalah daripada pihak UCS tapi itu tertakluk pada jenis-jenis kenderaan bas sahaja buat buat ketika ini kita cuma ada perkhidmatan sewaan bas. Okay. selain daripada itu kita tak ada uh, perkhidmatan sewa kenderaan selain daripada bas. Selalunya sekiranya ada permohonan perkhidmatan bas ini, pihak UCS akan maklumkan kepada kami lah sama ada kita bersetuju, bersetuju ataupun tidak bersetuju untuk menggunakan uh, perkhidmatan bas sewaan ini. Yang kita akan maklumkan juga lah kepada pihak pemohon semula sekiranya perlu uh, additional cost untuk uh, perkhidmatan sewaan ini. Okey, ada soalan uh, yang terakhir mungkin. Uh, bagaimana pula permohonan yang selalu di reject kerana tiada kenderaan dan pemandu untuk urusan lawatan ke rumah pesakit? Okey, permohonan yang selalu di reject ini memang setiap kali di reject ke Puan? Atau Cik? Okey, kita kena tengoklah yang ni kembali semula kepada permohonan kita tadi. Uh, kita tidaklah sengaja untuk tidak luluskan permohonan-permohonan semua. Kita faham uh, penggunaan jabatan ini sebanyak 3.7 jabatan di hospital dan seramai uh, seribu lebih staff kita pada ketika ini uh, dengan jumlah kenderaan dan pemandu yang ada pada ketika ini juga memang kita faham akan ada masalah lah untuk meluluskan semua permohonan. Okey tapi sekiranya dia hantar lebih awal dan kena pada tarikhnya itu kita akan luluskan tertakluk kepada ketersediaan kenderaan Baiklah um, nampaknya program kita telah sampai ke penghujungnya Uh, terima kasih di atas soalan-soalan uh, dan moga jawapan-jawapan uh, yang diberikan dapat membantu uh, tuan-puan berkenaan masalah-masalah uh, diapi ataupun mungkin uh, di masa akan datang segala masalah ataupun pertanyaan boleh uh, merujuk terus ke uh, bahagian pentadbiran di bawah tim uh, Cik Amira okay. uh, Pihak unit latihan HASA UITM uh, ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cik Amira Maisara Kizian uh, di atas kesudian untuk berkongsi maklumat berkenaan pengurusan tempahan kenderaan pada hari ini. Moga taklimat yang disampaikan bermanfaat kepada semua staf HASA dan terima kasih juga diucapkan kepada semua staf HASA yang menyertai taklimat Friday pada hari ini. pautan uh, jam latihan telah pun diberikan. Uh, mohon semua yang telah join Friday pada hari ini untuk mengisi uh, kehadiran kita akan, uh, kita akan buka selama 15 minit. Okey, um, dan diharap uh, Friday pada hari, hari ini bermanfaat dan dapat membantu sedikit banyak persoalan uh, daripada semua staf HASA. Okey, uh, kita hari, akhiri program kita pada hari ini dengan tasbih kafarah dan uh, surah al as Ya, yeah, uh, terima kasih Cik Mira dan terima kasih juga kepada semua yang menyertai Fairi pada hari ini. Terima kasih uh, dan assalamualaikum. Salam.